Assalamualaikum dan selamat petang. Selamat datang ke channel Jari R25. Bersama aku Jari R25. Okay, actually aku dah buat video dah pasal motor RFS GTB RFS150i ni kan. Cuma hari ni aku naklah terangkan lebih detail lah apa tujuan kita buat GTB RFS150i, apa tujuan kita tambah barang ni, apa tujuan kita tambah apa tu cozy cable apa semua. So hari ni aku boleh terangkan lah sedikit untuk korang. Okay, alright, motor yang korang tengok dari depan ni. Alright, okay, ni adalah motor RFS150i. Motor ni aku dah pakai dah selama dekat hampir setahun lebih lah. Setahun lebih aku pakai motor ni. So macam korang tahu, aku dah buat projek GTB yang simple, yang boleh dikatakan semua orang boleh buat, ataupun orang boleh buat lebih baik pada aku. Tapi kenapa aku buat GTB RFS150i ni? Padahal kita ada GTB yang lebih hebat, tukar tu, tukar ni. Okay, sebenarnya orang main motor ni bukan semua orang yang mewah ataupun bangsawan. Sebab aku sedar rakyat Malaysia ni dia bukan nak buat benda yang gempak-gempak sangat, tapi motor nak cantik. So aku buatlah video. Aku buat video macam ni supaya supaya semua orang boleh follow, semua orang boleh buat. Itu objektif video. Aku buat dan orang lain boleh buat, dan aku yakin orang lain boleh buat better daripada aku. Jadi jom aku terangkan sikit-sikit lah pasal projek GTB RFS150i. Okay, kalau korang tengok daripada keluarnya motor RFS ni berbanding yang version sekarang yang aku dah ubah banyak ni, memang lain kan. Korang boleh tengok aku punya fork dah turun, tengkuk dah pendek kan, echo dah potong. Alamak, ada kereta pula dah, kacau. Tolong jangan datang sini juga, lantak kau lah. Aku datang sini, siap kau. Tak pernah tengok kamera tu. Biasa orang datang sini apa? Orang belajar kereta, belajar naik kereta. Selalu aku tengok orang-orang kereta dalam sini semata-mata nak belajar naik kereta. So kawasan ni memang sesuai lah untuk orang belajar kereta. That's why aku pilih kawasan ni untuk review motor. Kita mula dari depan lah, okay? Kau boleh tengok aku pakai mudguard RS. Ni mudguard RS tau. Mudguard RS ni aku beli daripada seorang rakan lah. Masa tu aku tengah buat motor dekat KPC. So dia offer aku lah mudguard RS ni. Memang lawa lah mudguard RS ni. Kalau kan dia besar, dia sangat besar, jangan lebar. Dan tayar aku boleh masuk banyak lagi sebenarnya. Ini saiz 90-80. 90-80, nampak? Sebenarnya mudguard apa pun boleh. Okay, mudguard apa pun boleh asalkan dia besar. Okay, bracket. Korang banyak tanya soalan aku, bracket ni ngam ke? Kau tengok bracket macam ni, ngam tak ngam? Modi juga. Lepas tu fork. Okay, fork ni kita tahu RFS dah buat fork USD untuk menambahkan ciri-ciri superbike. Aku pun colour lah warna gold. Okay, colour warna gold. Kita pun dah banyak warna dah pudar dah ni. Lepas tu pula turun fork. Okay, turun fork ni aku turun rasa lebih kurang tak sampai 2 inci pun aku turun. Boleh turun lagi, tapi aku rasa dah turun, dah cukup dah. Kita tambah turun fork, kita tambah lagi. So kalau boleh tengok jarak dalam 2 jari setengah macam tu lah jarak dia dengan mudguard. So dia dah nampak macam lower dah. Aku rasa tak perlu turun lagi. Alright, lepas tu pula motor tengkuk. Tengkuk ni aku potong juga. Masa tu aku turun fork lagi dekat Kuala Selangor. Ada satu grup tu RFS dia namakan Selangor Northern Club, apa dah macam tu lah, utara Selangor lah, ataupun dikenali sebagai grup Warung Selangor. Aku buat kat sana, lama dah, setahun lebih dah aku buat. Okay, lepas tu ni aku start explain lah. Ni semua benda-benda yang common lah. Side mirror, ini aku rasa boleh menampakkan ciri-ciri superbike. Aku gunakan botol Brembo kat original pun. Itu ramai tanya aku, cap ni cap apa? Cap ni sebenarnya LC V1 aku ambil colour clear. Sebelum ni aku pakai cap RS yang ada Batman tu. Untuk nampakkan ciri superbike, korang kena nampak footrest. Footrest ni Espada punya, memang orang kata PMP lah, memang khas untuk RFS. Kiri kanan lah. Ini master pump daripada Espada, bukan PMP pun, ada lubang ni pak. Lepas tu exhaust. Okay, exhaust ni sebenarnya aku suka exhaust ni. Sebelum ni kan korang pernah tengok aku pernah tukar exhaust Espada 32mm. Lepas tu aku dah buat projek GTB, tapi aku tengok exhaust Espada tu dia dah makan space dekat motor aku, dan design ni tak sesuai lah untuk design GTB. So aku tukar balik exhaust racing line ni 28mm. Dia nampak cathode dan dia tak cover siang aku lah.
Kalau pakai exhaust standard ataupun cutting standard, ada race ke? Kalau pakai exhaust cutting standard, dia dah cover banyak swing arm. So that's why aku tukar exhaust racing lamp balik. Okay, lepas tu pula kita ke bahagian belakang lah. Ini Eco dah buang lah macam biasa lah. Actually Eco ni sebenarnya aku ingat nak buat projek lain. Nak tanam Eco ni, tanam Eco pula, tanam signal, buat macam integrated. Tapi tu nantilah, tu projek lain. So sementara ni aku pakai dulu. Ini bracket signal aku beli dekat grup Kelantan. Ada seorang brother nama dia Solomon. Kita panggil dia Abang Meh lah, Abang Meh. Dia ada jual bracket ni. Dia buat sendiri untuk RFS. Okay, bahagian yang paling korang maybe rasa tak sangka lah. Aku menggunakan swing arm RS. Cover swing arm, sorry. Cover swing arm, bukan swing arm. Cover swing arm RS. Cover swing arm RS. Nampak tu, Honda Racing. Okay, cover swing arm ni aku beli dalam harga RM68 macam tu, kiri kanan. Dan sebenarnya ada harga dia, tapi aku tak pasang sebab entah leceh, so aku biarkan je. So cover swing arm ni aku beli dekat Shopee. Nanti korang kalau nak beli, korang boleh tengok description lah kat bawah. Actually modi dia belah kiri belah kanan berbeza. So kalau belah kiri ni aku lebih buat lubang baru je. Lubang baru. Asalnya lubang kat sini, so tak ngam. Buat lubang baru. Buat lubang baru. Kerja aku memang tak kemas. First time buat kan, benda-benda first time ni biasa kita try and error je lah. So banyak benda tak kemas. So kalau boleh tengok, ni dia kena rantai. So aku terpaksa kopek. Aku tak ada alat yang sesuai untuk aku smoothkan benda ni. So aku biarkan je dulu. Kalau korang ada alat tu, korang kasih smooth je lah. Kasih bulat ke apa ke, kasih nipis, kasih sikit ke, boleh. Sekarang ni aku tak ada alat tu, aku biarkan dulu. Ataupun nanti aku buat next time yang lebih better. Okay, yang belah kiri senang je. Belah kanan ni leceh sikit. Belah kanan ni banyak potong ni. Aku banyak kali alter. Kau tengok kesan-kesan aku potong ni. Aku tak nak dekat-dekat lah, huduh. Habis jauh-jauh je lah. Sebab ada kaliper, sebab ada apa ni, hose. So banyak benda kacau. Itu banyak kena potong lah. Banyak kena potong sini, potong sini, potong sampai dia masuk. Tapi yang bestnya, lubang skru dia tak payah buat baru. Aku still pakai lubang skru yang sama. Lubang skru yang sama lah. Lubang skru dia satu je pakai. Itu je. So bila aku dah masuk, ngam lah pula kan. So nampak lah ke GTP-an dia. Tapi sebenarnya dia agak tenggelam sekali sebab warna hitam. Sebenarnya lagi cantik kalau dia warna chrome ataupun warna silver. Okay, cerita pasal tayar pula. Okay, tayar aku gunakan brand Corsa R46. Okay, tengok sikit. Corsa R46 bersaizkan 150 60 17. Ini rim standard tau, bukan tak ada tukar-tukar rim. Ini memang rim standard untuk RFS. Memang design dia macam ni. Korang yang tak pernah pakai RFS, kau mesti kau rasa pelik, aku tukar rim ke? Tak, ini memang rim standard. Dia memang macam engkai sikit, engkai 6 batang. Kan. Dan dia boleh masuk saiz 150. Memang mendonat sikit lah, mendonat. Sepatutnya rim 150 nampak lebih lebar, tapi saiz rim ni tak menampak lebar sangat, tapi boleh lah. Ni kesan aku corner ni takkan sampai tepi punya, confirm lah. So boleh 150 boleh masuk. Rim macam donat. Okay, tak apa, tukar rim lah, senang je. Tukar rim Wesoko ke apa ke kan. Tapi aku buat ni video untuk spek marahin. Kalau aku beli rim lain, dah tak jadi marahin dah lah, jadi spek bangsawan dah. Okay, sebenarnya tayar depan ni Pirelli Rosso Sport ni, ini sebenarnya tayar belakang. Saiz 90, 80, 17. Tayar asal belakang aku masuk dekat depan. Jadi macam ni lah je. Nampak melebar sikit. Sebenarnya boleh masuk 100, 110 aku pun rasa boleh. Tapi aku rasa biarlah macam ni. Aku takut nanti dah terlalu, orang kata, dah tak nimble lah motor kalau depan tu dah besar. So depan tu biar kecil sikit, tak apalah, 90 ataupun 100 dah okey. Sebenarnya dah cukup puas hati dah sebenarnya. Lepas tu apa lagi aku tertinggal, apa lagi. Dah lama tak ada cerita lah.
Dalaman tu objektif, korang boleh tu member dah datang. Semakin baru tu. Hai. Hai. Tinggi betul timing. Macam timing ni pak tinggi sangat ni. Aku tak boleh kejar dah motor ni sekarang. Rem maksimum. Lagi, serang lagi. Mula. UFI pun boleh pacak lah. It's not a game, it's a rich thing.